Nanalawahan, nanalawahan. Ya mentang kok raya ya. Good Marlin. Tho. Rob tu la o de mai. Ji lumpa ji la o ya. Ji pa bu. Yang supporter yang ji pa nya ji lah. Ji sin. Ya mana bagar dalam tu. Ha? Mana bagar dalam di pan. Nah. Ji pa la o. Cumi-cumi intik leo. No, ha. Corre. Yoga. Corre. Orang geraya mengaji ni, hai bersi yang. Thank you.